Bendera bukan sekadar panji maupun selembar kain yang dikibarkan, tetapi menjadi lambang sebuah bangsa yang merdeka. Pastikan jalur gemilang berkibar megah di mana-mana jua kita berada, supaya tanda cinta kita kepada negara ini tidak luntur. Assalamualaikum. Hai, apa khabar semua? Sihatlah? Baik-baik, sihatlah? Alhamdulillah, tu nak bagi tahu jangan lupa pasang bendera dekat rumah. Ya, baik-baik. Bulan ni bulan kebangsaan, pakat-pakat kibar bendera. Selamat menyambut Hari Kebangsaan 2020. Malaysia prihatin. Ingat, satu rumah, satu bendera.